قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين. Kata musannif rahimahullahu ta'ala walin nasbi khamsu alamatin. Al-Fathatu wal-Alifu wal-Kasratu wal-Ya'u wa Hasfun Nuni. Eh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Walil-Nasbi khamsu alamatin. Bado al-fathatu bado al-fathatu wal-alifu itu wal kasratu hai wal kasratu al fathatu wal alifu wal kasratu wal ya'u wa hazfun nun ya. Hadfun nun ni itu lepas tu dia kata fa amma mari pula fa amma al fathatu fatakunu alamatan linnasbi fi fi salasati mawadi'ah eh itu dia. Dia kata gana tu tengok walin nasbi khamsu alamatin. Wow tu istiqnab pula tu. Walin nasbi tu. Dulu jumlahnya lirraf'i arba'u alamatin.
Maka dia kata walin nasbi wa isti'nab lil bayan wa isti'nab. Wa al isti'nafiyah. Isti'nafiyah. Maklum, waw tu isti'nafiyah, maknanya jawab bagi waw yang jatuh pada menjawabkan soal yang ditakdirkan. Seolah orang tanya ke musannaf pula, hey musannaf, kam alamatun nasbi? Ini soalan yang timur mari. Moga sebut dah dulu. Musannaf sebut mari alamat rafa'. Sebut satu persatu tafsir mari lagi. Lalu timur soalan pula dalam otak kita, berapa pula alamat nasab? Tanda eh tanda eh yang menunjuk kata nasabnya satu kelimah ada berapa? Maka jawab oleh musannaf rahimahullah ta'ala walin nasbi dan sabit. Sabit bagi nasab itu khamsu alamatin. Lima tanda. Lima daripada segala tanda-tanda. Ha tu. Jadi lam tu kita katakan oh, harajah. Harajah takluk mana? Tempat takluk dia mahzub. Takdirnya kainatun. Ah tu. Nampak rupa kainatun. Bukan kainun dah. Gana gaduh takdir kainatun dah. Tilik kepada muktada. Jadi kainatun ni, i'rab jadi apa? Khobar muqaddam. Orang panggil takluk mahzub jadi khobar muqaddam. Maka sining sebenarnya duduk belakang lah. Martabak dianya. Tapi mari tak dulu. Salah satu daripada pekda taqadumnya nak hasarkan juga. Nak hasar cakap pe, nak merengkah cakap pe, nak menyipir cakap pe. Soalan kata, bagi nasab tu lima alamat tu je. Tidak alamat-alamat yang lain daripada tu. Soalan kata, taqad, apa yang taqdimu mahaquhu takhid juga. Soalan kata, la yakunu lil nasbi illa khamsah. Tu alamatin soalan rupa tu ya moga taqaddum mahaqhu ta'khir. Jadi dia kata kainatun dan adalah sabitlah ataupun sabitatun atau sabitlah bagi nasab itu, bagi nasab yang tersebut. Jadi bagi berubah cara nasab tu, kalau kita terjemah lagu tu macam mana, sabitlah bagi perubahan akhir kelimah dengan cara nasab. Sabitlah bagi berubah cara nasab tu. Ya munggu berubah ada tepat. Ropok nasab khofak jazah. Berubah cara nasab tu ada khamsu alamat. Sabit. Sabitlah bagi ubah cara nasab itu khamsu alamatin. Lima alamat. Khamsu tu i'rab jadi muqtada mu'akhad. Mim kha. Muqtada mu'akhad. Khamsu mudaf alamatin mudafi. Mudafu ilai. Soalan kita baca muqtada dulu. Bermula ati lima alamat itu. Bermula lima alamat itu. Adalah ia. Ia lima-lima alamat tu. Adalah ia bagi nasab. Nah, kita takdika inatun sabitatun pun boleh. Satu wajah lagi kalau kita nak i'rab juga. Ni kebiasaan kita buat khabar muqaddam. Haruh juga kalau kita nak kata gana. Khamsu tu jadi fa'il bagi fa'il mahzub. Fa'il bagi fa'il mahzub. Takdir lagu mana? Takdir kanat ataupun sabatat. Ha, boleh tak? Ha, tu boleh tak kalau takdir lagu tu? Sabatat. Telah sabit atau telah ada. Lepas tu linasbi takluk pada kanat tu. Kanat atau sabatat tu. Lepas tu khumsu pa'e bagi sabatat. Telah sabit bagi nasab itu sabit oleh lima alamat atau ada lima alamat. Boleh kata juga. Kalau kanat pun kanat tamah.
Ha, tu habis situ. Gambar dah. Kalau kita ada buat satu wajah lagi. Bila, tapi biasanya kau bangun kedai yang mudah. Yang mudah. Maka ya kata dia, adalah ia lima alamat tu. Ada bagi nasab. Nasab ni ada lima alamat ni je. Ni orang panggil khobar ke nama hidup dulu. Orang panggil takdimu mahaku takdim. Ni seolah-olah memberi paedah hasad ni. Kalau kita nak kata, ay la yakunu. Boleh ni? Nak takdir lagu Nisa ni? Ay. Takdir lagu ni pesah ni. La la takunu atau la yakunu lin nasbi illa khamsu alamat. Soalan kata gitu. Kalau nak kecek juga. Tidak adalah bagi nasab itu malaikat oleh lima alamat je. Lima alamat ni je nasab. Hak lain tak ada lah. Lima ni je. Je ni geti mana? Geti daripada taqadum tu. Haa, habis itu. Maka lima alamat ni sabit bagi nasab. Lima daripada segala alamat al-idhafah bimakna min. Atau bimakna lam lah. Duk khilah. Bina di atas mereka yang mengisbatkan idhafah imat namin tu. Jadi, ya kira kata khamsu alamatin tu idhafah imat namin. Idhafah isim adat kepada ma'adud dia idhafah imat namin. Haa, tu orang panggil al-idhafah tu. Bimakna min orang panggil dah. Makna min. Seolah kata khamsun min alamat. Seolah kata gitulah. Bermula lima daripada segala alamat-alamat tu. Alamat banyak. Ambil lima daripada alamat-alamat yang banyak tu. Adalah ia bagi bagi nasab. Lima alamat tu hak nasab. Ah tu. Kita tak ada bahas masalah isim adat lagi. Dia kata khamsukan alamatin tu ma'dud dia. Benda yang dibilang. Tu hak ni wajib ni. Wajib kena khamsu. Tak boleh kata khamsatu. Tu. Kalau mari kata alamatun nasbi khamsun. Ya haruh lagi nak kata khamsatun pun. Ya haruh lagi. Tapi ni hak bentuk idopak dah hak ni wajib ni. Wajib. Ma'dud hidup belakang. Dan sabit bagi nasab itu lima alamat. Lima tanda eh. Lima pecemeh. Lima dari segala tanda eh. Kalau kita dapat makna lam boleh. Lima bagi alamat. Lima alamat. Lima bagi alamat tu. Adalah ia bagi nasab. Habis itu khamsatu mudhaf. Alamatin mudhafu ilaih. Mana lima tu? Mana lima? Al-Fathatu. Ini badar pada khamsu. Baca lagu tu badar pada khamsu. Atau baca Al-Fathati. Badar pada alamatin. Besar. Baca Al-Fathatu. Baca Al-Fathatu. Dua wajah. Kalau rafak. Dua wajah. Satunya badan. Yang kedua khobar. Mubtada mahzub. Lagu tu. Tu. Kalau baca nasab Al-Fathata boleh tak? Boleh. Satu wajah. Mab'u bagi pa'i mahzub. Mab'u bagi pa'i mahzub. Kalau kita i'rab Al-Fathata. Kalau Al-Fathati boleh. Khofak orang panggil. Kalau baca khofak, apa wajah? Wajah yang nyata, zahir tu so. Badal. Pada alamat. Badal pada alamat. Kalau nak jadi, erok jadi apa menjeru bagi haraja yang mazuh, hok tu wajah yang tak orang panggil yang menyalahi kaedah. Tapi
nak kata pergi mati sangat tu tak juga. Tapi kaedah dia tak ada memperamal lagu Tuhan Raja. Wak satu ialah badar pada alamat. Jadi boleh baca tiga. Itu dia. Mana eh? Lima alamat tu. Ha, dia badar mari. Al-Fathatu. Badar gapa ni? Badar ba'dum minal kulli. Kalau kita mengaji badar, aku depan lagi lah. Maka takdir mari daripada ba'du minan kulli, takdir domain mari. Al-Fathatu Aiminha. Lima alamat. Mana lima alamat? Al-Fathah. Baris atas setengah daripadanya. Baris atas setengah daripada lima tu. Al-Fathah tu baris atas. Kena kepada harakat. Maka Fathah tu nama ya. Jadi musamma dia lah. Al-Fathah tu ay musamma al-Fathati. Ya ke apa ni? Kena kepada tuan nama iaitu baris dia. Baris atas. Baris atas tu. Tu orang panggil alamat ni harakah. Harakah tul i'rab lah dia panggil. Baris. Ha, tu satunya baris atas. Baris atas ni alamat sah dah hak ni ya. Hak ni hak sah sebab sebut dulu. Tu dia. Ya hak sah ni sebut dulu. Kullu ma lahu aslun lahu quwwatun fi taqdim apa dia dalam kita bagi tiap-tiap bagi yang ada baginya asal tu maka baginya tu hak untuk nak kekuatan untuk nak dulukan tu lalu itulah dia sebut dulu dia sebut dulu kerana hak asal. Habis itu dah. Ya asah. Bila asah ya kekuatan untuk membawa kepada takdim tu ada. Kullu ma lahu al-aslul lahu quwwatun taqtadil taqdima fi kulli maqam. Kita lagi tu dah. Ya asah. Maka ya kekuatan untuk nak dulu tu ya ada. Kullu ma lahu aslun, tiap-tiap barang yang sabit baginya bagi ma tu asal. Lahu khabar. Maka baginya bagi ma lahu aslun tu ada baginya kuwatun. Falahu kuwatun, maka ada baginya kekuatan. Kekuatan mana tak tadi yang membawa dan menghendaki ia kekuatan tu akan at-taqdim akan mendahulu. Kekuatan untuk meletak dulu. Takdim fi kulli maqam, pada tiap-tiap maqam. Kalau kira Quran apa, hak asal kena letak dulu. Hak asal kena letak dulu. Tu. Sebab tu bila kita hadiah pahala kepada arwah-arwah ni, jangan lupa hak asal. Kalau kita kata Tok Dala kan nombor satu. Tok Dala nombor satu. Yang kedua memulah babo kita sing, babo sing. Jangan takdimkan hak bukan hak asal. Hak asal ni ada kekuatan. Kita kiyah ya.
Wahakazah semua benda hak sah kena tak dulu. Tidak. Maka sini al-fathah tu ya tak dulu semua. Sebab tu lah ulama ya tak alamat asal asliyah dulu. Mula-mula rafak tu damah. Kalau nasab tu fathah. Al-fathatu wal-alifu. Atop kepada al-fathatu. Dan alih. Alih ialah agak alamat yang kedua. Alih wal-alifu aiminha. Alih setengah daripadanya. Daripada kaum lima alamat tu. Alih pun nak kepada musamma juga. Musamma al-alifi. Nak kepada musamma dia. Iaitulah alih. Alih sekor tu lah. Alih. Alih ni alamat rafak dan alamat nasab. Tapi tepat lain-lain. Alamat rafak pada isi tasniyah je. Alamat nasab di mana? Wal alifu dan alih. Patah alih. Wal kasratu. Ha, tu je ada headphone dah tu. Kerana mari takdim alih di atas kasrah pula. Wal kasratu dan kasrah. Atau kepada al-fathatu. Atau pada al-fathatu. Jadi wal kasratu minha. Maka nak kepada musamma juga. Yani musamma al-kasrati. Nak kepada tuwe nama belakang. Itlak nama. Tapi nak ya tuwe. Ni pun nak kepada baris bawah. Kasrah. Baris bawah. Wal-kasratu. Baris bawah. Wal-ya'u. Dal-ya' atop kepada al-fathatu. Atop dia ni belakang. Atop kepada al-fathatu belakang tu. Dan ya, mana lagi wal ya'u ay wal ya'u minha. Dan ya setengah daripadanya, daripada lima alamat tu. Tu. Jadi musamma al-ya'i juga lah ni pun. Tak ada lupa lah. Nak ke musamma dia. Hak alamat semua tu wenum. Hak ni nama je. Jadi ya ni. Tu. Tu alamat nasab. Tu jadi tiga dah, empat dah. Patah alih kasrah ya. Patah alih kasrah ya. Patu akhir sekali. Musannah mari sebut. Mana? Wa hazfun nuni. Wa hazfun nuni. Dan hazah nu. Tu pun duk khilah pula. Khilah, khilah, khilah kira-kira. Khilah kira-kira. Lagu mana? Alamat nasab tu. Hak mana? Saya tak apalah. Hak al-patah alih kasroya tak apa dah. Tapi alamat nasab betul akhir ni hak mana? Adakah alamat nasab ni kena kepada diri hazah nung kah? Kena kepada nung hak di hazah? Kalau kena kepada nung tapi nung hak dihazah. Iaitu kena ke dulu nung tapi nung hak hazah. Nasab tu. Atau kena kepada dihazah nung tu dah. Tak serupa situ. Kalau kena kepada nung yang dihazah. Idafah hasbi kepada anu. Idafah sifat kepada mausuh. Wa hazfun nuni aywan nunu al-mahzufatu. Itu. Kalau kita kata idak apa, kalau kita berlaku di atas hak kata, kena kepada diri hazah nun. Maka idak hasfu kepada anu ni, idak masdar kepada naif fa'in. Apa boleh? Apa ada tu? Tu. Habis itu. tu dia. Wahadpun nu ni dan hazah nun. Yang ni wahadpun nun dan dihazab akan nun. Bermakna gitu. Wahadpun nun dan dihazab akan nun. Itu dia. Min idhafatil masdari ila naibin fa'ili. Itu. Apa nama? Alal qawli bi annan alamata hiya hazfun nun. Kita kata gitulah dah. Tu. Lepas tu wa min idhafatis sifati ilal mausubi ada alal qawli bi annan alamata hiya nunun mahzufatu. Tu.
Nampak tak? Nampak tak tu? Hok nampak, nampak, hok tak nampak, berduk dengung situ. Ya, ada. Ada. Ada dengan dia. Ada dengan muka. Sekat tu. Ha, tu, tu. Tak saya tulis lah dah. Saya tulis lah. Cerdik belakang dah ni. Pok otak bijak belakang dah. Dah. Mari cerong tu. Lapis-lapis sakit saja dah. Mari cenok. Jauh-jauh je tu. Tu. Eh. Kedenang. Gelang. InsyaAllah. Jadi kita kira lah tu. Yoyok ulama duk. Tak ada masalah pas pun nun. Tu sebab tu lah betul. Tapi ya, ya, kalau kita nyata di sini, musanna kita nak kok mana? Musanna kita ya nak kok, kok orang panggil diri hazah tu sampai ia mari kecek hazpun nun tu. Ya mari kecek hazpun nun tu ya, ya nak nak ya, ya berlaku di atas diri hazah tu alamat. Tapi kalau kita tengok-tengok setengah-tengah kitab ulama supaya dengan dalam Umairiti, Umairiti tu ya wak mari, ya wak mari rupa ya betul syair, ya ya Umairiti ni wak syair mata jemiah ke? Ya wak ya, ya wak ajrumiah tapi berbentuk ambil mata jemiah mari ngare wak syair. Wak syair kalau turut dia tu aja kena kepada nu, ha kena kepada nu. Linnasbi khamsun wahiyya fathul alif kasrun waya un thumma nunun tanhazib, ya kata summa nunun tanhazib summa nunun tanhazib, ha ya kata nun bukan kata hazah nun dak. Ha, kalau turut lagu tu ya tu apa dah ngena bemin bemin kata gano. Jadi musanna kita yang nak kot ni ni. Nak kot ida pak orang panggil masdar kepada naib fa'il. Jadi hazfu ni masdar ke dah? Hazfu ni masdar. Hazifa yahdafu. Yahzif. Ayuh, yahdafu. Yahzifu. Yahdafu. Hazifa yahdafu hazfan. Hazfan maknanya hazah. Hazah buah. Buang. Maka masdar lah hazfu tu. Patu hazfu mudhaf annuni mudhafu ilai berlaku idhafah. Maka tanya emas idhafah gapo? Ha bila kamu kata masdar, faham dak idhafah masdar? Idhafah masdar kepada apa? Jawab kata idhafah masdar kepada nun min idhafatin masdari ilan ila naibil fa'il. Ha gitu. Tu dia. Ha tu. Hak ni bina di atas kaum. Hak musanna kita sendiri. Matin kita sendiri. Dia bina di atas kena kehazan tu. Diri hazah tu. Diri buai tu alamat. Where to be? Where to be tu alamat. Wendung to be tu alamat. Hazah akan nun. Idhafah akan masdar kepada naib fa'il. Terjemahnya. Dan dihazah akan nun. Alamat. Lima alamat. Mana lima? Patuh. Alif, kasrah, ya dan dihazaf dibuang akan nun. Buang akan nun. Nun hok jadi alamat ropok nun yang maklum. An-nuni al-ma'lumah, nuni al-ma'huda, alif lam lil ahdi zihni. Nun yang jadi alamat ropok itulah. Nun yang jadi alamat ropok. Dulu ropok dengan nun. Bila nasak, nasak dengan hazan nun tu. Nun yang telah dimaklum dalam fikiran kita masing-masing kata nun alamat rafa. Teka rafa kita bubuh nun. Tapi bila nasak, amai nasak masuk, hazah wen nun tu be. Tu. Teka rafa rafa dengan nun, gapo rafa dengan nun? Pa lima tu. Yadribani yadribuna tadribani tadribuna tadribina lima tu. Pa lima tu rafa dengan nun laka. Rafa dengan nun. Nun itu maka bila amin nasak masuk, hazah nun tutubi, depan lagi akan datang. Maka nak yang kata nun yang telah dimaklumkan lah. Lama nak cari nun ke apa pula? Ada nun hak dulu, hak maklum dah. Hak kita ropok dengan dia dulu. Eh? Eh? Yalah tak, Bermin? Bermin dah tak? Dah tak? Ha?
hazahnu. Ataupun kita kata min idabatin mausub, sifat ilal mausub. Kita tahu min idabah sifat ilal mausub. Idabah sifat kepada mausub. Yani an-nunu al-mahdufah. Kena-kena engkau tapi nunnya dia hazah. Berarti alamat ropok nun ni kat nun mana? Nun yang sabitah. Nun yang sabitah. Nampak tak tadi? Nun yang sabit. Alamat nasab kena kepada nun yang mahzub. Bahaya tu dah. Tak ada apa kata binat takau tu. Ha, jadi kalau kita jumpa dalam ibarat tak samalah ni kita ni ni dalam jerumiah kita berlaku kok-kok atas tu idafah mesti kena apa kena ke diri hazah tu sendiri. Ha, ada pun setengah kita ya, setengah ulama je pakai kena ke diri nun hak terhazah tu. Ha, tu tak serupa. Tak ada apalah kira-kira mari kirilah kira-kira ya. Kirilah kira-kira. Hazah nun kan nun yang dihazah pun. Kena ke orang panggil kena ke tak ada benda tu dah. Tak ada benda tu dah. Tapi bila tilik tu je bezalah kira-kiranya dah. Tu je beza kira-kira. Habis itu tak ada payah pun lah. Tak ada payah pun. Maka dia kata 4-5 alamat kena ingat malak. Dalam segala ikrab ni, segala perubahan ni, nasab ni, alamat banyak sekalinya. 5. 5 ropok 4 nasab 5 ropok 3 jazai 2. Tu. Sikit-sikit lah. Maka 5 hok nasab ni hok banyak. Kalau kita ngapa tajmiyah sini hok jadi kena kena tupu ingat teh sikit. Apa ya lepas pada ni ya turun ke 3 2 jadi ringan pula. Apa ya naik pula lagu tu lah tajmiyah. Orang hok selalu tajmiyah tu ya tahu. Ya ada tempat payah mudah. Kadang-kadang mudah tu turun. Bila turun bukit tu dia cepat laju. Mampuk ini punya pergi boleh. Tu. Tu. Kalau tekan naik bukit kia satu pun tak ada nak rock kadang-kadang. Tu. Gitu. Habis itu dah. Tu. Jaga molek. Bagi nasak ada berapa alamat? 5. Patah, alih, kasrah, ya dan hazah nun. Dan dihazak akan nun. Habis. Fa'ammal fathatu. Ha, maka jadilah. Ya. Ya, ya disebut dengan cara ijman dah tu. Ya nak disebut dengan cara borong pula. Fa tu itiman tu. Kalau fa'ul tafsin boleh. Atau fa'ul fasihah pun boleh. Di sini jadi jadi itiman dua. Kalau kita nak pakai fa. Fa'ul tafsil pun boleh. Tu golik tu golik golik kalau faun fasihah tu ya ada faun tafsin ya, ya ya boleh jadi faun tafsin golik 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 dua tu ya boleh golik duduk sekali boleh itiman sekali golik golik maka dia kata fa ammat dhammatu maqo maqo gapo orang panggil fa apa ni kalau kita bina ni faun tafsin dengan takrif kita widah dulu. Boleh tak? Tafsir. Ataupun fa'ul fasihah. Fa'ul fasihah ni fa yang jatuh pada menjawab syarat yang dihazah. Kena tak disyarat mari. Kalau fa'ul tafsir tak ada tak disyarat dah. Sebab ia jatuh lepas daripada kalam yang disebut dengan cara borong. Dia borong 4-5. Dia sebut borong-borong itu. Dia tu 5. Patut alik kasrah ya hazah. Lepas tu dia nak tafsir tu baik. Nak pekelah tu bit so nak uwe nak uwe nak pli hok nu kai song hok ni kai pli lah nu borong lu jual borong-borong kai song hok ni mai nak pli so hok tafsin ala ufa ul fasihah hok ni syarat mahzuh kena tak ada syarat mari pula idza aratta ma'rifata mawadi'ah. Iza aratta ma'rifata
mawadi'i kullin. Min tepat-tepat bagi tiap-tiap. Min tilkal alamat. Al-khamsi. Fa'akulu laka. Ni ngarih ni. Ni orang panggil ngarih. Duk ponok berpandang mengarih. Bukan kata duk pandang baca saja tak. Ngarih tu. Dia kena ajar lagu tu weh. Ajar. Jadi kita ngajar sikit lagi pun dah. Ya tak boleh turut. Tengok saja. Kita baca, kita tengok, kita mengaji mari tu, kita renung wipah. Lepas tu kita usaha mengingat, lepas tu kita tulis. Kita tulis, kita guna ingatan kita. Akhirnya boleh mengarah pula. Akhirnya mengarah tu baik mari boleh. Ya tahu uslub-uslub dia, kecek pair dia. Maka bila kita belajar di ponok ni lagi dah, kita pergi mana-mana pun, kita pergi luar negeri sikit lagi bila-bila masa tu. Dia pun jadi satu, tak ada berat lah. Dia panggil ringan dah. Tak ada keberatan. Ataupun kita tak ada pergi luar negeri pun, kita duduk ponok, kita nak mengarah kitab, ataupun kita nak buat syarah sebuah kitab, atau nak taklik kitab, tahqiq kitab, apa semua, kita boleh buat. Kita boleh tengok, kita boleh tiru. Molek lagu tu kita duk ponok kena azal, kena wi ada hasil le karangi ataupun taklik ataupun huraya syarak apa, kena pahe, kena fikir. Kena fikir, kena wi ada hasil le gak. Sebagai jariah untuk diri kita sendiri kalau kita ada masa. Habis. Nampak dah? Tak ada ayah apa dah tu dah. Tu dia. Maka aku nak kata dah lah. Iza aratta apabila kehendak oleh engkau. Ma'rifata kehendak oleh engkau akan mengenal. Akan kenal engkau. Kena mawadi'i kullin. Kena akan segala tempat-tempat bagi tiap-tiap. Min tilkal alamati al-khamsi. Bagi tiap-tiap daripada dimakian tanda-tanda yang lima. Dimakian tanda-tanda yang lima. Tanda ada lima. Deh, tanda tu ada lima. Maka tepat bagi tiap-tiap orang masing-masing tu. Hei, nak nasak dengan patah, berapa tepat? Nasak dengan alif, berapa tepat? Nasak dengan kasrah, berapa tepat? Tu, bila mu nak kenal tepat dia, aku nak ayat. Fa'akulu laka fa'ammal fathatu. Tu mula nak ayat. Tu. Ni kalau orang hok ya... Ya, dia klik tengok ataupun dia duk baca halusi dia, apa-apa siha, ya tak ada tepa. Tak ada tepa dah. Ni sebut 5 kali pun letih 5 kali. Sebut 10 kali pun letih 10 kali. Sebut 1 kali pun letih 10 kali. Letih lagu tu. Supong hemah lagu tu. Hemah lagu mana? Ikut piko. Piko sekali, letih sekali. Piko sekali, letih sekali. Tu. Tak say lagu tu kita nak beri. Kalau berat mula-mula ringan 2-3. Tu sebab tu lah ya orang panggil. Ulama katakan pada satu misal ya. Apa dia
dalam al-fahimuz zaki dalam kita tulis dalam nuh dalam bala tu al-fahimuz zaki bermula orang yang sangat faham lagi yang cerdik itu apa dia al-fahimuz zaki al-fahimuz zaki apa dalam tu kita tulis yudriku bimisalin wahidin bermula orang yang sangat faham lagi pula yang sangat cerdik tu yudriku mendapat ia dan reti ia bimisalin wahidin dengan misal yang satu ya dengan misal yang satu tu ya reti dah reti ke apa mala yudrikul balidu reti akan barang yang tidak mengerti oleh orang bodoh. Ma la yudrikuhul balidu bi alfi syahidin. Tak erti dengan 1,000 syahid. Dengan 1,000 dalil. Orang bodoh, awak mari 1,000 dalil. 1,000 tafsir. 1,000 misal pun. Dia tak faham. Orang cerdik, datang 1 misal, dia erti dah. Yang semita reti. Maka ukur diri masing-masing. Tak saya kata mu bodoh, mu cerdik. Kita ukur diri kita. Tapi tak ada pihak kata diri bodoh dah. Masing-masing mengaku cerdik belakang. Itu usahawi bahaya. Usahawi bahaya. Itu dah lagi bala tu. Duk ingat ada bala. Bala tepi baba tu. Nabi baba duduk tu. Lihat tu. Al-fahimuz zakiyu yudriku bimisalin wahidin ma la yudrikuhul balid bi alf syahidin. Ah tu. Abi maka fasihah ni pun pada so ya kada ada so dua misal ya. Payo kiah ya boleh reti lagi. Ya reti itu pun kena berhajat kepada tupu kita kena tengok renung juga jangan ngaji tahu jangan ngaji tahu. Ngaji klik tengok, ngaji klik tengok, tengok tengok renung, tak payah tengok lagi, tak payah tengok lagi. Sehingga Tuhan buka. Tuhan buka. Selama Tuhan tak buka, selama itulah tidur tak nyerah maka tak lalu. Tu hidup gitu. Barulah ia hasil. Habis tu dah, ada soalan ke apa lagi? Ada soalan apa lagi? Sini. Ha nak naiklah tu. Ha? Gano san boleh lah san dah. San reti belakang dah tak? San reti belakang dah. Tu patut tak ada apa lah. Kalau kita tengok isyarah tu, dia kecek luar sebab tu bila ngajar tak nak ambil isyarah hari ni kadang-kadang apa dia? Amai wa amman alifu fali annaha tansha'u anha idza usbi'at faqamat maqamaha walidha sanna biha wa sallasa bil kasrati li annaha tanubu anha. Hak tu boleh jari sendiri mula-mula. Dah bahaya gitu ya dulu. Ada juga buat mari sebab apa kena tak dulu hak ni kena tak hak ni nombor 2 kena tak ni nombor 3 kena ambil kasra mari nombor 4 ya hasbunu mari nombor 5 atau tak ada ya kada dia hak tu luar sikit. Wah. Habis tak apa dah. Padah dulu apa kena lagi sikit lagi. Ha kari. Ya nami. Kau gila ni nak report demo tu turut with there. Ya apa ni? Gerul ada ya hengok gitu ya hengok pah sikit-sikit. Hengok pah sikit-sikit. Ya panggil tak hasil dengan sepenuh. Lepas tu nak harap we klik tengok di bonok ada juga. Ya bersibuk dengan benda lain pula. Pelik juga. Padahal ponok kita ni, ponok tempat tu pun dah. Ni kalau rumah teruk lagi. Rumah ni walaupun kita dengar Khalid duduk ngajar lesok pun, hati tak tupu penuh. Dia buka hati yang masing-masing. Masuk dapur ustaz. Tengok barek. Nasi, makan nasi leleh. Tu. Kasi leleh. Dengar lesok leleh.
Ha, tu pakai tepung pula belah. Ha, tu je macam-macam. Dia tak serupa. Duk ponok je boleh tupu semua. Ah, pada duduk kan lagi tu. Tu dah. فَأَمَّا الْفَتْحَةُ فَتَكُونُ عَلَامَةً لِلنَّسْبِ فِي سَلَاسَةِ مَوَاضِعَ. Semula tu في الاسم المفرد وجمع التقصير والفعل المضارع إذا دخل عليه ناصب ولم يتصل بآخره شيء. Ha, tadi ada orang reti syai'un hok dulu ya, reti syai'un ni. Tu alladhi lam yattasin bi akhirihi syai'un un dia ya pai anu ya pai ni ayah boleh. Ha, klik tengok. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.